Sekarang kita nak pergi sarapan eh. Ini pagi lepas sarapan ni kita akan berangkat dekat Hapjai. Ini Bos Asan. Lagi Isun. Bos balik. Kita pergi sarapan dulu eh. Bos Taiko belum turun lagi, kita sarapan dulu. Lepas sarapan baru kita ke rumah-rumah, kita akan berangkat pukul 10 Hapjai. Ya. Okey. Okey. Is it Wanglang Dam Bridge? Wanglang Reservoir Bridge. Yeah. This is the bridge that connects Betong. Nice view. Betong to Yala. Yes, brother. Who want to first time go to Thailand? You can see all the view. You see, my friend take all the video. This is a dam. Cakap Melayu tu. Ini channel Melayu saya. Ini jembatan dam, dia panggil. Tapi tadi tempat berteduh. Kalau ada panas, kita tahan sikit lah. Tapi pandangannya memang cantik. Memang cantik ya. Singapura tak ada. Singapura semua ada sungai Singapura je. Okey, mari kita tengok. Tu pandang-pandangan dia. Lihat. Berapa indah. Ini siapa tinggal sini 100 tahun. Ini is the landmark. Stopping point to take pictures before kita pergi Yala. Ini yang kawan-kawan kita semua empat motor di sini. Motor? Semua ada jalan. Ni motor apa first? Ini motor GS350. Abang Adi. Ini Toke Asan, orang panggil dia Lampung. Dia bawa T10. MT10. Ini Tesla 9. Baru punya GT. Ini Abang Fazli. Ni saya punya motor paling lama sekali ikut umur saya. Dah old. Suat atuk punya motor 2013. Lama punya. Tapi still okey lah. Boleh bergerak lah. Boleh bergerak lah. Okey, semua boleh bergerak. Okey. Lain kali kita ramai-ramai pergi. Okey, sekarang kita... Family.
Okey, sekarang kita kat route apa 43 eh? 43 apa tu ya? Hayal 43. Oh, kita kat route Hayal 43. Kamera aku buat hal sekejap, kita lap sekejap. Siap sekejap. Terima kasih tolong. Okay, lagi berapa jauh kita? Sampai Songkla Central Mosque. Lagi 80 km. 80 km. Kurang pun dalam 10 minit lah. 10 minit eh? Banyak kan 10 minit? 10 minit bawa 1 4. Terus ni. Tadi aku dah jalan dah. Jalan dah 10 minit. My feet torn anxiety pa pong wong pong pa pong wong pa pong wong pong pa pong wong srai srai rom te labo sarong wang khlang pe tru bach khao knong phak dai so am roy ko pong chang dai tia rue chang dai mong meul mok ai rue muoy chang kong nyom pe ao mi stak Okay guys, kita dah sampai Songkla. Banyak kerbau lembu-lembu kat sini. Kita dah sampai Songkla. Central Mosque. Kita setting. Cik Razib, kita dah sampai mana ni? Apa jemaah? India ni. India? Taj Mahal. Taj Mahal. Ni macam ala-ala Taj Mahal . Alhamdulillah. Songkla Central Mosque. Silau lah tapi nak kena dekat. Okey, berapa jauh daripada Betung tadi kita datang? Sebab ini yang aku lemau ni sangat ni. Dia dalam dekat 300 km daripada Betung. 310 km ni macam lah. So itu pun kita bawa pelan-pelan, santai-santai je. Sama ambil gambar untuk kenangan-kenangan. Bawa balik pulang. So lain kali sama kawan-kawan berhajat dan tempat sini, silakan kita boleh pergi sama-sama. Alhamdulillah. Ya ma yahwa
Okey, sekarang kita tengah cuci baju dan sekarang kita nak masukkan dryer di Royal Hadia Canal. Dia dah sediakan washer dengan dryer, tapi tempat gelap sikit lah eh. Tengok apa gelap, ha, kan tak ada lampu. Gelap kan? Ha, gelap kan, tak lampu kan? Ha, ni ada gelap. Ha, ni terang lah. Aku tak faham. Okey, mana mana on dia? Power ke mana? Power dia mana? Ni. Nanti aku tengok ni yang the shirt. Undershirt, okey, shirt. And then nanti di sawah kejap. On off. Ni tu. Sebelah ni. Okey. So sekarang kita time dry 30 minutes. Okey, start. Tak ke tak ni? Dah. Okey, dia dah bergerak. So, lampu bawah sikit. Ha, dia dah bergerak kan? 30 minit nanti dia dah kering. Kita datang balik ya. Okey. Dah siap eh? Tak apa lah. Ni apa jagung. Tak apa dah datang sini lah. Sudah beli makan pak ni je lah. Beli karaoke. Jagung. Tak boleh. Asal dia lain-lain lah. Kalau dia. Kalau purple lah. Purple lah. Tak pernah saya nampak. Apa-apa pun sekarang tu saya ada 7-11.